Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma aftah alaina hikmataka wansur alaina min khazain rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma akhrijna min zulumati wahmi wa akrimna bi ma'rifatil ilm wa sahhil akhlaqana bil hilm waj'alna mimman yastami'una qawla fayattabi'una ahsana. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyuzhirahu 'ala ad-dini kullihi walau karihal musyrikun. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Alhamdulillah, kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Dengan limpah dan inayah dan taufiknya, Allah ta'ala memberi kekuatan untuk kita melakukan amal ibadat kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Dan seterusnya dapat kita meneruskan pengajian kita dalam kitab Matla'in Badrain yang dikarang oleh Syekh Muhammad bin Ismail rahimahullah ta'ala. Kita masih lagi berada di penghujung matan Iman Sanusi. Kerana kitab Matla'in Badrain ini awalnya diterangkan sedikit tentang ilmu akidah, tentang ilmu tauhid, supaya kita mantap keimanan kita kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Kemudian barulah dia masuk dalam membicarakan ilmu fiqh. Pada muka surat 21, nas'aluhu subhanahu wa ta'ala an yaj'alana wa ahibba'ana indal mauti natiqina bi kalimatai syahadati alimina biha. Artinya, kami pohon daripada Allah Subhanahu wa ta'ala bahawa dijadikan kami dan segala kekasih kami tatkala mati akan menyebut sekalian kita dengan dua kalimah syahadat, lagi mengetahui kita dengan dia. Ini doa bagi pengarang kita Iman Sanusi rahimallahu ta'ala. Dia menutup kitab dia yang bernama Matan Sanusiyah ataupun Ummul Barahin, yang lepasnya membincang tentang dua kalimah syahadah yang diperwajibkan oleh Allah Ta'ala kepada kita sekalian orang Islam supaya mengucap kalimah ini. Dan setiap kali kita sembahyang, kita mengucap kalimah ini. Kita baca dalam tasyahud akhir kita, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Kita baca kalimah ini. Tujuannya supaya kita dapat menyebut kalimah ini apabila kita berjumpa dengan Allah Subhanahu wa ta'ala. Amin. Kita doa, kita minta kita berjumpa dengan Allah Ta'ala, kita dapat menyebut kalimah La ilaha illallah Muhammadar Rasulullah. Jadi pengarang kita di sini menyebut kami pohon daripada Allah Subhanahu wa ta'ala. Kenapakah pengarang Iman Sanusi dia menggunakan lafaz fi'il mudhari' yang dimulakan dengan nun? Dimulakan dengan nun bagi mu'azzim nafsah, untuk membesarkan diri dia. Jadi dimulakan dengan nun di situ, sebut kami. Kenapa dia tak sebut
aku memohon. Tapi disebut perkataan kami memohon. Jadi ulama membahas disebutkan dengan kata kami itu tujuannya nak menzahirkan, nak menzahir ta'zim Allah Ta'ala kepada dia, nak menzahirkan bahawa dia membesar Allah Ta'ala. Nikmat, satu nikmat yang Allah Ta'ala beri kepada dia, yang dapat dia berdoa kepada Allah Ta'ala, itu satu nikmat. Karena Allah Ta'ala berfirman, amma bi ni'mati rabbika fahaddits. Adapun dengan nikmat Tuhan kamu, maka kamu ceritakan, kamu sebutkan. Maka sebab itulah dia kata nas'aluhu, kami memohon. Kalau kita lihat hakikat kita doa ni, kita kena merendah diri, kena ada tazallul, kena rendahkan diri, kena hudur, kena hadirkan hati. Sebab apa? Kerana seseorang apabila dia memandang keagungan, kebesaran Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka dia melihat diri dia itu kecil. Maka apabila melihat keagungan Allah Ta'ala, dia membesarkan keagungan Allah Ta'ala. Tapi musannif di sini dia menyebut nikmat Allah Ta'ala kepada dia, dapat dia meminta kepada Allah Ta'ala. Sebab itulah dia menggunakan perkataan kami mohon daripada Allah Ta'ala, bahawa dijadikan kami dan segala kekasih kami. Maksudnya mula dengan diri dia. Kalau kita berdoa, jangan lupa kita mula dengan diri kita, kemudian kita doalah kepada orang lain. Yang Nabi SAW bersabda, ibda binafsika summa biman ta'ulu. Kamu mulakanlah dengan diri kamu, kepada mereka yang di bawah tanggungan kamu, ahli-ahli kamu. Kamu mulakan dengan diri kamu. Jadi dia mulakan dengan diri dia, supaya Allah Ta'ala pohon kepada Allah Ta'ala. Allah Ta'ala jadikan dia dan kekasih Allah Ta'ala kekasih-kekasih dia, orang yang dia sayang, tak kala mati akan menyebut sekalian kita dengan dua kalimah syahadat. Diminta bahawasanya kita ni dapat mengucap dua kalimah syahadat ni apabila kita berjumpa dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kerana satu hadis yang diriwayat oleh Imam Ahmad, Imam Abu Dawud, Imam Hakim, daripada Muaz ibn Jabal radhiyallahu ta'ala anhu, yang Nabi bersabda, man kana akhiru kalamihi minad dunya la ilaha illallah dakhala jannah. Siapa yang akhir kalam dia di atas dunia ini dengan diakhiri dengan kalimah la ilaha illallah, dia akan masuk syurga. Jadi dalam mantuk hadis ini, kalau kita faham mafhum daripada hadis ini, seolahnya kalau kita ni dekat nak mati, tak dapat mengucap kalimah syahadah, ahli neraka lah. Kalau faham sebalik daripada apa yang Nabi sebut. Sebab kalam Nabi ini, hadis Nabi dinamakan ada mantuk, apa yang diucap. Ada yang dinamakan mafhum, yang kita faham daripada kalam itu. Yang Nabi sebut, siapa yang dapat mengucap kalimah la ilallah pada akhir kalam dia di dunia ini, maka dia masuk syurga. Mafhum mukhalafah daripada hadis ini, mana orang tak dapat menyebut kalimah la ilaha illallah, masuk neraka lah. Adakah betul fahaman itu? Ditafsir oleh ulama, Imam Bajuri tafsir dalam Bajuri hadis yang diriwayat oleh Imam Ahmad dan Imam Abu Dawud dan Hakim ini daripada Muaz bin Jabal radhiyallahu ta'ala anhu, masuk syurga ay ma'as-sabiqina, masuk syurga bersama orang-orang yang masuk dahulu syurga. Maknanya bukan kata orang tak dapat ucap kalimah la ilaha illallah,
Waktu akhir kalam dia nak berjumpa dengan Allah Ta'ala, masuk neraka, tak. Bukan maksud hadis begitu. Jadi ditafsir oleh kebanyakan ulama ni, masuk syurga bersama dengan orang yang terdahulu. Orang yang masuk syurga awal-awal. Siapa dia masuk syurga awal-awal ni? Para nabi, para rasul, para syuhada, para salihin, ulama, wali Allah, arif billah. Ini orang yang masuk syurga awal. Maka orang yang dapat mengucap kalimah la ilaha illallah dakhala jannah, itu mana masuk syurga bersama-sama dengan orang yang awal masuk syurga. Allahumma ja'alna minhum. Kita minta kita ni dijadikan oleh Allah Ta'ala orang yang dapat masuk syurga bersama dengan orang yang awal-awal masuk syurga. Satu riwayat lain yang diriwayat oleh Imam Tabarani daripada Sayyidina Ali radhiyallahu ta'ala anhu, yang Nabi kata, man kana akhiru kalamihi la ilaha illallah harramahullahu 'alan nar. Siapa yang akhir kalam dia itu kalimah la ilaha illallah, Allah telah haramkan akan dia daripada api neraka. Jasad dia tidak akan disentuh oleh api neraka. Jadi orang yang tak dapat hujah, mungkin dia masuk syurga dulu, barulah dia dikeluarkan oleh Allah Ta'ala, bersih dia daripada dosa-dosa yang dia lakukan, dia barulah Allah Ta'ala masuk balik ke dalam syurga. Tapi orang yang akhir kalam ni la ilaha illallah. Sebab itu disunatkan kita ziarah orang sakit. Hendaklah kita ajar talqin, ajarkan kalimah la ilaha illallah. Sebab Nabi bersabda, laqinu mautakum la ilaha illallah. Kamu ajarkan orang yang hampir nak mati akan kalimah la ilaha illallah. Dengan fi'il amal Nabi sebut, dengan suruh kepada kita. Jadi apabila kita ziarah orang yang sakit, yang lebih-lebih lagi yang tenat, kita ziarah, kita bisiklah di telinga dia. Jangan tanyalah, Pak Mat kenal lagi tak saya, jangan tanyalah kalimah tu. Bazir yang tanya. Kita bisik di telinga kita, ke telinga dia, kita kata la ilaha illallah. Sebut kalimah tu. Biar tu kalimah tu didengar oleh dia ulang sebut kalimah tu. La ilaha illallah. Itu dah tujuan kita ziarah orang yang sakit. Kita talqin, kita ajarkan kalimah. Karena orang yang sakit yang berada pada sakaratil maut, yang sangat dahaga dia, dia sangat dahaga, yang syaitan akan merupa orang yang dia paling sayang di atas dunia ni. Siapa yang dia paling sayang? Kalau ayah dia, syaitan akan rupa ayah dia. Yang rupa syaitan rupa itu, dia akan bawa air 1 gelas. Yang orang yang hadapi sakaratil maut, dia akan berasa amat-amat dahaga. Sehingga kan Nabi kata, kalau dia minum air laut semua, air laut yang ada di atas dunia ni, dia tak akan hilang dahaga dia. Maka syaitan datang saat akhir kita, nyawa kita nak dicabut daripada roh kita, daripada badan kita, dia buat datang dengan segelas air. Orang yang paling kita sayang datang goda kita, gaya kita, dia merayu kepada kita, yang kita dahaga. Kalau nak minum air ni, mengaku tidak ada Tuhan melainkan aku ke. Macam-macam dia nak mencabutkan keimanan kita daripada badan kita. Maka sebab itulah kita datang ziarah, maka kita ajarkan, talqinkan kalimah ini kepada orang yang tenang, yang berada dalam sakaratul maut. Mudah-mudahan dia dapat mengucap kalimah ini. Kalau dia tak boleh bersuara pun, biarlah kita tengok gerak bibir dia tu nak. Bibir dia bergerak menyebut kalimah ni. Mudah-mudahan dia tergolong daripada golongan orang yang mati
yang dapat masuk syurga bersama dengan Allah yang awal masuk syurga. Allah maja'alna minhum lah, kita minta kita ni terjadi daripada golongan itu. Amin. Lagi mengetahui kita dengan dia, disyaratkan bahawa kita tahu kalimah syahadah yang kita sebut ini. Kita tahu makna dia, kalimah syahadah yang kita sebut. Jangan kita sebut saja, kita tak mengetahui makna dia. Sebab zikir yang afdalnya, hendaklah kita menyebut zikir itu, nama Allah Ta'ala itu, kalimah itu, serta kita hadirkan hati kita, makna dia di dalam hati kita. Ini zikir yang paling afdal. Bukan sekadar sebut di mulut, tapi hati tidak menghadirkan makna. Sebut di mulut dan kita hadirkan makna di hati. Jadi nak hadirkan makna di hati dia, hendaklah kita mengetahui dengan kalimah syahadah ini. Kalimah yang menunjuk di atas keimanan kita kepada Allah Ta'ala. Maknanya kita mengetahui akidah lah, sifat-sifat yang kesempurnaan yang ada pada Allah, yang ada pada Rasul. Mestilah kita dah mengetahui makna. Jadi sekadar kita ucap di mulut saja tak cukup. Sebab itulah keimanan ni yang dibuat tarif oleh Ibn Hajar Asqalani dalam kitab Fathul Bari, menyebut iqraru bil lisan, tasdiq bil qalbi, wa amalu bi arkan. Iaitu mengaku dengan lidah dan membenar dengan hati yang diperamalkan dengan anggota. Mengaku dengan lidah syarat. Kemudian hati kita kena membenar apa yang kita sebut di lidah itu. Dengan bahawa kita mengetahui kandungan kalimah la ilaha illallah yang ada sifat istighna di dalamnya, ada sifat iftiqar di dalam dia, yang terkandung segala sifat kesempurnaan dalam kalimah la ilaha illallah. Sebagaimana yang Allah Ta'ala berfirman, fa'lam annahu la ilaha illallah, ketahui alimu tidak ada Tuhan yang disembah melainkan Allah Ta'ala. Jadi Allah Ta'ala sebut dengan fa'lam supaya kita mengetahui, makrifah, mengenal Allah Subhanahu wa Ta'ala itu. Sebagaimana yang dibahas oleh pengarang kita pada pengajian yang lepas. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Adada ma zakarahu zakirun wa ghafala an zikrihil ghafilun. Radiyallahu ta'ala an ashabi rasulillahi ajma'in wa anit tabi'in wa tabi'in tabi'in lahum bi ihsanin ila yaumiddin walhamdulillahi rabbil alamin. Artinya, dan rahmat Allah atas penghulu kita Nabi Muhammad. Selawat. Pengarang kita terjemah selawat sallallahu tu mana rahmat. Sebab sallallahu tu kita minta rahmat Allah Ta'ala ke atas Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi manfaatnya kembali kepada kita. Kita selawat kepada Nabi, manfaatnya kembali kepada kita. Allah Ta'ala akan rahmat dan Nabi, dan Allah Ta'ala akan memberi rahmat kepada orang yang berselawat kepada Nabi. Sebab itulah disunatkan kita berselawat hari Jumaat, malam Jumaat, sunat kita berselawat kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Paling pendeknya, Allahumma salli ala Muhammad. Benda yang mudah disebut di lidah kita, tapi amat payah kita nak kekal menyebut ini. Malaikat kita doa taufik daripada Allah Ta'ala, hidayah kepada Allah Ta'ala, supaya Allah, lidah kita ni menyebut selawat ke atas Nabi sallallahu alaihi wasallam. Mana selawat mana atas Nabi itu macam-macam lah. Ulama sebut ada yang selawat Ibrahimiyah, ada selawat pada syifa, bagi-bagi selawat. Pilihlah mana satu. Jangan kita banyak sangat, semua tak buat. Jangan.
Kita buatlah salah satu daripada selawat-selawat yang disebut, yang diajar kepada kita. Rahmat Allah Ta'ala atas penghulu kita Nabi Muhammad dan di atas segala sekalian keluarganya dan sahabatnya. Kita minta Allah Ta'ala turun rahmat kepada keluarga Nabi dan sahabat Nabi. Dan sejahtera Allah Ta'ala atas sekalian mereka itu, sebidang-bidang barang yang menyebut akan dia oleh mereka yang menyebut, dan sebidang-bidang barang yang lalai daripada yang menyebutkan dia oleh mereka yang lalai daripada menyebut. Jadi kita selawat ke atas Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, minta rahmat, minta kesejahteraan ke atas Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sebanyak mana orang yang menyebut Nabi dan sebanyak mana orang yang lalai daripada Nabi. Kita minta Allah Ta'ala menurunkan rahmat kepada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi lafaz selawat kepada Nabi yang disebut oleh Imam Syafi'i. Imam Syafi'i menyebut perkataan adada ma zakarahu zakiru wa ghafala an zikrihi al-ghafilun. Ini yang disebut oleh Imam Syafi'i. Imam Syafi'i menyebut perkataan ini. Maka ulama khilaf tentang pahala yang dapat bagi orang yang menyebut perkataan ini. Sebagaimana Imam Syafi'i menyebut. Kata Muhammad ibn Abdul Hakam rahimallahu ta'ala, dia kata, ra'aitu imamana Syafi'iyya radhiyallahu anhu fil manami faqultu ma fa'alallahu bika ya imam, qala rahimani wa ghafara li wa zafaftu ila jannati kama taziful urush, faqultu bimaza balagta hadzal hal, qala bima fi kitabi risalah minas salati ala rasulillah, faqultu kaifa tilka salatu, qala Allahumma salli ala Muhammad adada ma zakara zakirun wa ghafala an zikrihi al-ghafilun. Falamma asbahtu akhadtu hadhihi risalah wa nazartu wa wajadtu amra kama ra'aitu. Ini satu cerita yang disebut oleh Muhammad ibn Abdul Hakam. Satu malam dia kata, aku bermimpi berjumpa dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bermimpi berjumpa dengan Imam Syafi'i radhiyallahu taala anhu. Maka aku tanya kepada Imam Syafi'i, apa yang Allah Ta'ala lakukan kepada engkau, wahai Imam? Kami Imam Syafi'i, imam yang agung, ibadat dia dan ilmu dia. Maka kata Imam Syafi'i, Allah Ta'ala memberi rahmat kepadaku, Allah Ta'ala mengampun bagiku, dan Allah Ta'ala arak aku, Allah Ta'ala usung aku ke syurga sebagaimana kita usung pengantin, junjung pengantin. Orang dulu kan dia junjung pengantin. Sekarang ni tak ada lah orang sambut pengantin junjung dah. Orang dahulu junjung pengantin, masuk tempat persandingan. Maka kata Imam Syafi'i, begitulah aku dijunjung oleh malaikat masuk ke dalam syurga Allah Subhanahu wa taala. Kata Muhammad ibn Hakam, kenapa sampai begitu keadaan engkau dilakukan oleh Allah Subhanahu wa taala? Kata Imam Syafi'i, kerana ada dalam kitab risalah aku yang aku karang. Imam Syafi'i ada mengarang satu kitab dinamakan Ar-Risalah. Kitab pertama ulama yang mengarang usul fiqh, dibukukan usul fiqh. Yang sebelum Imam Syafi'i berada pada mazhab Malik ke mazhab Imam Abu Hanifah ke, usul fiqh tidak dibuku, dikitabkan. Tapi datang Imam Syafi'i tulis
usul fiqh. Dibukukan usul fiqh. Mana kitab yang pertama yang dibukukan ilmu usul fiqh ialah ditulis oleh Imam Syafi'i, iaitu kitab Ar-Risalah. Dalam kitab Risalah ni Imam Syafi'i mengeluarkan kaedah bagaimana nak mengeluarkan hukum daripada Quran ataupun daripada hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Imam Syafi'i kata dalam kitab Risalah itu ada satu selawat. Aku selawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan kata Muhammad ibn Hakam, bagaimana selawat itu wahai imam? Maka kata Imam Syafi'i, aku selawat pada muqaddimah risalah dia, Allahumma salli ala Muhammadin adada ma zakaraka zakirun wa ghafala an zikrihi al-ghafilun. Selawat itu. Karena selawat itu yang aku tulis dalam kitab risalah aku itulah. Aku diberi rahmat oleh Allah Ta'ala, diampun akan dosa oleh Allah Ta'ala, kemudian dijunjung aku masuk ke dalam syurga. Maka Muhammad ibn Hakam bangun pagi-pagi, diambil kitab risalah tu, dia tengok ada tak. Maka dia lihat terdapat kalimah selawat di atas Nabi yang disebut oleh Imam Syafi'i radhiyallahu ta'ala. Ada satu hikayat lain, cerita lain, kata setengah ba'dul salihin, setengah daripada orang yang salah, dia kata ra'aitun Nabi sallallahu alaihi wasallam fil manami faqultu ya Rasulullah ma jazaa'u Syafi'i indaka haitsu qala fi kitab risalah sallallahu ala sayyidina Muhammadin kullama zakara zakirun wa ghafala an zikrikal ghafil. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam jazaa'u 'indi annahu la yuqafu lil hisabi. Kata setengah orang yang saleh berjumpa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam mimpi. Maka dia tanya, apa balasan Imam Syafi'i di sisi engkau wahai Rasulullah? Waktu mana Imam Syafi'i ditulis selawat ke atas engkau dalam kitab risalah Imam Syafi'i itu? Maka selawatnya ialah Allahumma salli ala sayyidina Muhammad kullama zakaraka zakirun wa ghafara an zikrika al-ghafilun. Maka Nabi menjawab balasannya di sisi aku bahawa dia tidak akan duduk di pada mahsyar untuk dihisab. Mana dia terus akan dimasuk ke dalam syurga Allah Ta'ala, masuk tanpa dengan hisab amalan dia. Ini Imam Syafi'i menyebut selawat itu. Mudah-mudahan kita baca selawat ini supaya kita tergolong daripada golongan orang yang membaca, mengamal dengan selawat yang disebut oleh Imam Syafi'i radhiyallahu ta'ala anhu. Dan direda Allah Ta'ala daripada segala sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sekaliannya. Allah Ta'ala reda pada sekalian sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam, dan reda Allah Ta'ala daripada segala mereka yang mengikut dan yang mengikut segala yang mengikut bagi mereka itu dengan kebajikan sehingga hari kiamat. Allah Ta'ala redha kepada sahabat, minta Allah Ta'ala redha kepada tabi'in dan tabi'in orang yang mengikut tabi'in sehinggalah kepada hari kiamat. Ini doa daripada pengarang kita, minta Allah Ta'ala meredha. Redha Allah Ta'ala ilahi Allah Ta'ala beri nikmat ataupun iradah kehendak Allah Ta'ala. Satu ulama kata redha ni pada sifat fi'li, sifat perbuatan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ada setengah ulama kata sifat zat, sifat zat yang ada pada Allah Subhanahu wa Ta'ala redha itu. Sebab dia daripada iradah, daripada sifat iradah. Jadi ala kulli hal, pengarang ni minta Allah Ta'ala redha kepada sahabat Nabi, kepada tabi'in dan ulama tabi'in.
Kerana masa yang paling afdalnya ialah zaman Rasulullah, kemudian zaman sahabat, kemudian zaman tabi'in, kemudian zaman tabi'in. Mudah-mudahan kita pun Allah Ta'ala redha kepada kita dengan kita minta Allah Ta'ala meredai para sahabat, minta Allah Ta'ala redai para ulama tabi'in dan tabi'in. Segala puji bagi Allah Tuhan sekalian alam. Intaha Syekhul Sanusi. Habis dari sini matan yang disebut oleh Imam Sanusi. Dan ketahui olehmu bahawasanya wajib atas tiap-tiap mukallaf beriman dengan sekalian anbiya, sama ada yang tersebut nama mereka itu di dalam Quran atau tiada. Jadi wajib cara umumnya kita beriman dengan segala nabi dan segala rasul, menjadi rukun iman bagi kita. Maka bilangan anbiya yang tersebut di dalam Quran 28, ada 28, yaitu Adam dan Nuh dan Idris dan Hud, Saleh, Ibrahim, Ismail dan Ishaq dan Yusuf dan Lut dan Yaqub dan Musa dan Harun, Shu'aib dan Zakaria dan Yahya, Isa dan Daud dan Sulaiman dan Ilyas dan Ilyasa dan Zulkifli dan Ayub dan Yunus dan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan Uzair dan Luqman dan Zulqarnain. Atas bersalah-salahan ahli tafsir pada 3 yang akhir ini. Mana ulama ada khilaf lah, Uzair ini nabi ke ataupun orang yang soleh. Ataupun Luqman ini orang yang soleh ke ataupun dia nabi. Betul Zulqarnain orang yang soleh ke ataupun dia nabi. Itu khilaf ulama pada menentukan mereka yang 3 ini. Ada kata nabi, ada kata orang yang soleh. Kata setengah ulama, wajib mengetahui segala yang tersebut itu. Mana wajib kita tahulah segala rasul yang disebut Allah Ta'ala di dalam Al-Quran. Dan wajib mengajar akan anaknya dan isterinya. Wajib kita mengajar anak kita. Wajib kita mengajar isteri kita dan khadamnya, orang gaji. Jadi wajiblah kita hantar anak kita ke sekolah agama. Sebab kita nak ajar anak kita, mungkin kita tak sempat, mungkin kita tak mampu. Maka kita serah kepada guru yang mengajar anak kita tentang beriman kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan anbiya yang lain. Maka sekolah agama lah yang mengajar apa tentang keimanan itu. Maka wajib kita mengajar anak dan isteri dan khadam kita. Wajib kita percayakan mereka itu satu persatu. Wajib kita perinci. Mengajar orang yang satu persatu. Dan tiada kita ketahui akan nama mereka itu. Wajib kita percaya atas jalan perhimpunan. Mana yang kita tak tahu, yang disebut dalam Al-Quran ni 28 ini ataupun 25 rasul yang kita tak tahu, maka wajib kita beriman, kita percaya bahawasanya rasul tu banyak. Nabi tu ramai. Yang disebut Nabi 313 rasul, Nabi 124,000 Nabi. Wajib kita mempercayai. Tapi kalau yang pertamanya, Nabi itu tidak terhingga bilangannya. Itu kau yang kuatnya. Adapun kau yang dhaif ada sebut 124,000 Nabi. Faedah bermula bilangan segala anbiya itu sekati 204,000. Ini dipanggil bilangan orang dahulu. Cara bilang orang Banjar Indonesia. Mana sekati 204,000. Mana sekati itu 100. 2,20,4,000. Mana 124,000. Dan yang menjadi rasul daripada mereka itu 313 orang.
Daripada tu, pada 124,000 itu zaman jadi rasulnya 313 orang. Dan pada satu riwayat 314 orang. Mana khilaflah tentang riwayat. Ada kata ada tambah riwayat lagi 314. Dan yang afdal daripada sekalian nabi itu nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang paling afdalnya. Nabi kita Muhammad disebut oleh Ibn al-Laqani dalam matan Jauharatul Tauhid, afdalul khalqi alal itlaqi nabiyuna. Seafdal makhluk apabila kita kata ialah nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam lah. Maka apabila nabi yang paling afdal, maka di kalangan pada nabi pun nabi kita lah Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang paling afdalnya. Dan yang mengiringi nabi kita Nabi Ibrahim alaihissalam. Dan yang mengiringi Nabi Ibrahim Nabi Musa alaihissalam. Dan yang mengiringi Nabi Musa Nabi Isa alaihissalam. Dan yang mengiringi Nabi Isa Nabi Nuh alaihissalam. Maka yang 5 ini dinamakan ulul azmi, orang yang banyak hadapi kesusahan, masyakkah dalam menyebarkan agama Allah Ta'ala. Dan yang lain daripada yang 5 ini, setengah mereka afdal daripada setengah, tetapi tiada ditentukan melainkan yang 5 ini juga. Mana selepas daripada 5 orang Nabi ini, ada yang afdal daripada yang lain, tapi tidak disebutlah. Nabi Saleh dengan Nabi Yahya mana afdal? Kita tak disebut, dia kata. Cuma ada di kalangan Nabi itu ada yang afdal, ada yang kurang afdal. Bermula segala kitab yang turun daripada langit itu 104 buah kitab. Diturunkan atas Nabi Syekh alaihissalam 50 buah. Dan turun atas Nabi Idris alaihissalam 30 buah. 30 kitab. Dan diturunkan atas Nabi Ibrahim alaihissalam 10 kitab. Dan diturunkan atas Nabi Musa dahulu daripada Taurat 10 kitab. Dan dinamakan sekaliannya itu suhuf, helaian-helaian lah. Ini turun kepada Nabi Ibrahim, Nabi Musa sebelum daripada Taurat itu. Kemudian turun atas Nabi Musa dan dibacanya dengan bahasa Ibrani. Diturunkan kitab kepada Nabi Musa tapi dibaca dengan bahasa Ibrani. Diturun atas Nabi Isa Injil, ya, Taurat diturun atas Nabi Musa, dibaca dengan bahasa Ibrani. Taurat diturunkan dan diturunkan atas Nabi Isa Injil dengan bahasa Syriani. Bahasa Syriani ini masih diguna di negara Syria, di Tadamur, nama satu negeri dalam negara Syria itu nama Tadamur. Itu masih lagi dipakai, diguna. Dan dia mereka ni bahasa megah nak bertutur dengan bahasa Syriani itu. Kalau kerajaan pada Suria diguna hari bulan dia tu menggunakan bulan Syriani. Dia tak pakai bulan Januari dan dia tak pakai bulan Hijri, tapi dia pakainya bulan Syriani, hari bulan Syriani. Kalau dia urusan dengan kerajaan dia job lah. Job dia punya jabatan-jabatan kerajaan tu semuanya dalam bahasa Syriani. Dia nama ada kanun awal, kanun sani, nama bulan dia Azar, ada Tisrin awal, Tisrin sani. Itu dia punya bahasa dalam bahasa Syriani. Itu diturunkan pada Injil dalam bahasa Syriani yang asal. Dan diturunkan atas Nabi Daud Zabur dengan bahasa Kibti, bahasa Mesir lama, bahasa yang digunakan oleh Fir'aun. Kerana Fir'aun daripada kabilah Kibti. Jadi bahasa yang digunakan oleh Fir'aun ialah bahasa Kibti. Jadi pada dia punya Zabur diturun kepada Nabi Daud dalam bahasa Kibti.
Dan diturunkan atas Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam Quran dengan bahasa Arab. Adapun Al-Quran diturunkan dalam bahasa Arab. Dan wajib pula atas tiap-tiap mukallaf bahawa ia i'tiqad bahawa segala malaikat itu daripada hamba Allah Ta'ala yang dimuliakan dia. Wajib kita i'tiqad malaikat itu hamba Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Bukan seperti dakwaan orang Yahudi, dakwaan orang Nasara. Malaikat itu anak perempuan Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Ini dipanggil pegangan yang tidak ada asas. Yang dipegang oleh Yahudi ataupun Nasara. Qala mu'allif rahimallahu ta'ala. Dan wajib pula kita atas tiap-tiap mukallaf bahawa ia i'tiqad bahawasanya sekalian malaikat itu daripada hamba Allah yang dimuliakan dia, bukan daripada dakwaan sebagaimana Nasara mendakwa. Dan bahawa terpelihara sekalian daripada segala maksiat, lagi suci mereka itu daripada sifat manusia, dan tiada diketahui banyaknya malaikat Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Jadi malaikat ni yang Allah Ta'ala jadi tak pernah derhaka kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Dia menerima surah Allah Ta'ala, sami'na wa ata'na, kami dengar dan kami patuh. Dia tidak ada satu pun sifat manusia pada diri mereka itu. Makhluk yang Allah Ta'ala jadi tak sama dengan manusia, tak sama dengan binatang. Makhluk yang sentiasa taat kepada Allah Ta'ala. Bilangan dia amat banyak, tidak diketahui melainkan Allah Subhanahu Wa Ta'ala sahaja. Qala mu'allif rahimallahu ta'ala, dan setengah daripada mereka itu Jibril dan Mikail dan Israfil dan Israil. Wabillahi taufiq wa hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma inna nas'aluka imanan kamilan wa nas'aluka qalban khashi'an wa nas'aluka yaqinan sadiqan wa nas'aluka dinan qayyiman wa nas'aluka amalan salihan wa nas'aluka du'an mutaqabbal. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azabannar. Subhanaka rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillah.